Assalamualaikum, bersama dengan Klate For You. Jadi di sini kita ingin bercerita tentang benda ni lah, pambrek belakang yang telah ni yang telah kita tukar lah. Kita telah tukar yang baru, ada yang ni yang asal lah, yang telah jam, yang telah jam. Jadi kalau dia tak jam, kita boleh tekan lah, kita tekan dia masuk lah. Kalau kita tekan, dia tak bergerak. Tak bergerak. Dan kita tekan, tak bergerak. Bermaksud dia telah jam dan perlu ditukar kepada yang barulah. Jadi, di sini proses inilah cerita-cerita sedikit untuk menceritakan tentang benda ni yang jam. Jadi, ni jenis, kalau macam ni jenis Orion lah, jenis Orion. Proton Saga ya Orion, bukan Mega Valve lah. Yang Mega Valve dia tak ada besi lah, macam ni. Yang macam Iswara dan Wira lah. Jadi kalau Orion ya berlainan lah. Jadi kena cari yang Orion lah. Kena cari Saga, tulis Saga 8 Valve Orion. Kena cari yang Orion lah. Jadi jangan beli yang Mega Valve lah, Orion, sebab dia Orion. Jadi inilah sedikit sebanyak kedudukan lah, kedudukan landing, dan ini ialah adjuster lah untuk mengadjust handbrake lah. Jadi ini tak boleh jam lah. Kalau ini jam, jadi tak boleh adjust lah, perlu buka. Dan kalau ada kena bakar lah, kena bakar dengan api yang banyak lah. Kat DIY pun ada jual lah untuk pistol yang boleh membakar benda ni lah. Jadi bakar dia habis karat-karat dia ni, dia boleh bermain lah, terbuka lah, boleh main lah skru ni, baru boleh adjust. Jadi secara ringkas lah, kita tunjuk kedudukan dia lah, kedudukan landing dan barang-barang dia ni lah. Jadi itulah saja secara ringkas. Semoga memberi manfaat lah. Okay, assalamualaikum, bye-bye.